Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Cerita ini dikongsikan Encik Din. Katanya Encik Din yang sekarang ni usianya hampir 60 tahun. Dulu semasa saya muda dalam lingkungan usia 17 tahun, saya pergi ke pasar minggu bersama rakan saya Mahat. Bila sampai saja di pasar, saya pun macam biasalah, rambang mata tengok macam-macam hasil jualan. Nak dijadikan cerita, si Mahat ni tertarik sangat dengan batu-batu cincin yang dijual oleh seorang tua di pasar itu. Jadi dia pun singgah dan belik-belik cincin yang ada di situ. Lama jugalah dia membelik. Tiba-tiba orang tua tu keluarkan satu kotak berwarna hitam, dihulurkannya pada Mahat. Orang tua tu pun kata, anak pilihlah mana yang berkenan di hati. Tapi cincin ni berkodam, jadi harganya mahal sikit. Macam-macam kelebihan yang diceritakan orang tua tu kepada Mahat. Mahat memang tertarik dengan satu cincin ni dan terus menyarungkannya di jari. Mahat bertanya pada orang tua tu, berapa harga cincin ni pakcik? RM40, jawab penjual cincin. Mahat terus mengeluarkan duit RM40 lalu dihulurkan pada penjual cincin. Saya rasa memang agak mahal pada masa tu, sebab cincin biasa cuma berharga RM2. Setelah pulang dari pasar pada hari itu, saya tak lagi menemui Mahat. Seminggu kemudian, Mahat datang ke rumah saya pada pukul 10 malam. Dari situ barulah saya tahu ibunya terlantar sakit misteri dan meracau-racau di rumah. Sepanjang tempoh tu, ramai bomoh dan perawat tradisional datang ke rumahnya untuk membantu. Tapi kebanyakannya menarik diri separuh jalan. Ada juga yang dapat menghabiskan sesi rawatan. Namun kata Mahat, sebaik saja mahu meninggalkan rumahnya, si perawat muntah darah dengan banyaknya sehingga jatuh ke lantai rumah. Tapi yang anehnya, darah yang banyak jatuh pada lantai akan menghilang sedikit demi sedikit, seolah-olah dimakan sesuatu. Ketika Mahat bercerita, ayah saya turut sama mendengar. Ketika itu hampir jam 12.30 malam. Jadi disebabkan ada saudara yang menjaga ibu Mahat di rumah dan hari telah lewat malam, ayah saya pun mempelawa Mahat tidur di rumah. Dalam pukul 2 pagi, saya dikejutkan ayah. Mahat saya lihat masih tidur. Ayah membaca beberapa potong ayat Quran, lalu ditiupkannya pada ubun-ubun Mahat. Mahat langsung tak sedar waktu tu. Ayah mencapai tangan Mahat dan menanggalkan cincin di jarinya. Setelah itu, saya mengikut ayah keluar dari bilik dan melihat apa yang dilakukan ayah. Di hadapan ayah tersedia secawan cuka. Ayah membaca beberapa potong ayat Quran, lalu mencelupkan cincin tersebut ke dalam gelas yang berisi cuka. Sewaktu cincin dicelupkan, meremang bulu roma saya. Ayah berkata, keluar kau wahai musuh Allah. Jika kau tidak keluar dan kembali ke tempat asalmu, aku binasakan kau dengan ayat-ayat Allah. Saya cuma melihat saja apa yang ayah saya lakukan. Setelah itu, ayah menjelaskan pada saya, yang mengganggu ibu Mahat adalah kodam daripada cincin Mahat sendiri. Tapi kodam cincin telah dikeluarkannya dari batu cincin tersebut. Saya kembali ke bilik bersama ayah dan ayah menyarungkan kembali cincin Mahat. Esoknya selepas solat subuh dan sarapan pagi, Mahat terus pulang ke rumah. Pada sebelah petang, Mahat datang ke rumah saya dengan wajah ceria. Din, mak aku Din. Mak aku dah tak meracau. Mak aku dah sembuh Din. Saya hanya senyum je, sebab ayah dah pesan untuk merahsiakannya dari pengetahuan Mahat. Mahat juga menjemput saya dan ayah menghadirkan duri kesyukuran dan bacaan Yasin di rumahnya. Kepada pendengar di luar sana, ambillah pelajaran. Perbuatan menggunakan kodam atau makhluk halus ni cuma membawa keburukan, lagi menyesatkan. Sampai di sini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.